tuh aku nama channel lagi kat tiket kau kan orang itu udah itu ngapa ada mami kerana ni tapi paling ni YouTube mage channel lagi paling ni Minecraft video kita mami kerana ni ada mama. Hari guys, sekarang mami kaya macam ada mami pada kalpana kiri dah ngapa rayalan tiap ni anak tu lassana beach kene kini ya agak berdegil tapi ikhlas nih sih ramai no, tinggal api daggar angga baru dia kunne, bang hatta balapor tuh eno ah minat dahai keng, minne meva ke podiya kapi hada angan pulang ni, api selam podiya tiap loko ya kata angan nida kamu tu, jadi kan, ada nih lassan udah sanak, api tuh jadi kan ane kaya leh, aduh. Ini dulu dorwal lah, kita terawatan deh bang. Hari seni kan, yang friends sana hari dia no, tuh main apa sih? Hari ni dah ngerti. Kami ini ane kau mesti apa? Kadar nabi no kerana ane, tuh mesti apa ini? Ane seni kan, kalau ane seni kan hari. Oh, ini tuh pen. Ane ane, ini tuh mungkin juga ada pen ni, boleh muda kamu tak? Ini ane jangan lupa agak lift. Hari ini aku ane bay. Ane nang, kalau yang aku. Dah, itu bang. Bang, marah. Aduh, kau kan mana? Kalah. Aduh, gue mau tambun nih bang. Ya, bang. Abis ini kayak ngarep petri hilang. Lih, gue udah kepag nih mau piye? Mana ada kawan nih main kamu nih? Tapi bodi ya kalian nih yang udah dan mami video kerana kamu video kerana seni kau boleh agak tak podi ya kan ni ini pasti video ke apa ini kado lah ini loko ya kado mata deh lah ni friends tengah ni kau kalau mak channel lagi subscribe ni tak ada ni hari kat kepua aduh mi. Aduh, pilih dia apa tu ni? Nampaknya. Jadi, baru yang mana pilih nama yang kedua ni? Boleh ni lagi nama. Hari dia. Oh, friends, tahu apa pilih baru ni? Nampak itu mana sih? Biar head, ambari. Hari pilih cepat dia kau dah rasa ni. Belum kiti. Dapat. Harus bicara gila dan ni dah. Gila nama kita pas. Di koro yang mana ni? Hari sama mar. Fashion stalker ada kan non mereka. Kalau yang ko, itu ada. Mana mereka? Coffee table. Kita dah ambil tani. Aduh, apa dia nak tiada ada? Huni macam. Mereka jadi pura kata mana bintik tikar. Sabola kata mana ni? Kami di lasan pura. Lasan pura kata mana ini apa yang digam? Ia tiada difference apa? Ko? Sebab tiap kita mana tiada ni? Anu betul itu ni. Lihat juga itu ngapi kerana ni orang dia jual usus ni dah agan ni kerana ti the friends ulan ni hari seni kau apa? Mei ti last guy tengah biar crafting table lagi ni, macam ni kusang ngapi. Kami kami. Hari yang api, sahaja ni agam ada yang hilang. Api dengan tenak last year kan ni pet. Anak aduh, arah ke balah angku. Tu, mi mu beti lah dah. Ini lagi hilang arah kan dia. Tu dia beti. Api agam dia ada muda friends. Sama ni. Si ni kahada nanti pet. Aduh, arah itu kan mesti yang apa? Jadi ada logo kan mak tu lagi. Aduh, kau ingat apa nanti kita akan nanti?
lagi dia tu ni hantar friends. Apa jangan ni kalau dia peng hari itu hari. Dan apa yang nak rudin jangan kita gak kadu. Men aduh itu nak tu kau dah ni ba. Kau di. Anak tu nak dong friends itu nak hantar dia nak putih. Hai friends. Macam ni anak ni betul putih. Hai friends saya tak kala. Bila tadi megang. Ini bodi aksan, ini bodi apisal, bukan nori friends. Aduh, mami di. Crafting table le garuk na. Ni hari ini tergala le touch kala. Blank sahaja kan nori hati liham. Oh, ya di. Ada dekat di nori. Terus ni saya tak dekat ke lagi bapa mama. Ah, mian awak madi tu koi deba. Mana mian hari ini terhad muni. Mian mikai, dekai, tu mana terhad. Preference madi. हाँ फ्रेंड्स मार के लिए वो ब्लॉक की गर है फ्रेंड्स तंग अपडाई के लिए और यानो भी नॉन थी बाले पांग को के लिए और यानो तो नहीं थी एंटी उनमें हाथ लगा हम फ्रेंड्स पास से पक्का ही करना बेरी आगे देख रहा हूँ तेरे फ्रेंड्स ना ओ मैं बाग या किधर हाथ लगा इलाक वीडियो के फिर कौन भी हाथ लगा कर लगा तो हाथ में किस बार हाथ पाम बांग किया रा पता बिजारे नहीं तो मैं हाथ लगा तो मतलब मेरे ही ना तो ना तो मेरे ताकत दिख रहा ना तो ना तीन आने में गिर रहा मैं क्या बोल Kan, amma ya kerja malit tu deh, mana? Kerja malah tu, kerja. Aduh, ya kerja apa ni? Kau dah hari mana? Kita lagi ni. Aduh, pahai tu banti. Malah kelihatan itu ni hati. Malah, aduh, tahu heh dah terhati orang. Kasih friends, dalam mak ayah kita kisah mama kita nanti dah. Apa yang mama kita nak? Diamond, diamond kalau diamond, orang ini itu muka dia bang keran very biasa. Mee muka tu bang mega, mama muka kari berak keran ni juga mee kalau bang ni biasa berangan nasi. Kisah berak keran mana ni? Dalam friends, mee bahar friends. Bara-bara, gagun, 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 yang mana ni? Kau buat siapa? Tuh tapi kau hati rakti mana? Kau ni rakti, jadi kau gagun tu. Hari ni aku balik. Hari. Enak, friends. Ada video ke berapa?